Okay, uh, saya teruskan kepada apa ni? Cik Samirul kalau uh, ni boleh boleh guna mic tu. Tekan tekan je dekat butang mic on off ya. Yeah, Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, uh, cerita pasal uh, nama saya Samirul Arif. Okey. Okey, pasal Madani. Uh, kebetulan hari ini dalam New Straits Time uh, muka surat 10 Mei News keluar pasal cerita pasal uh, huraian saya pasal ekonomi Madani dan uh, dua minggu sudah dalam street time juga ada pasal madani dan dalam uh, dewan ekonomi online uh, ada pasal kedaulatan ekonomi ini yang saya ceritakan adalah dari segi uh, Okay, mic tak selesa sikit tarik sikit okey ini yang saya supaya supaya bunyinya kuat ah okey boleh ya boleh okey okey ni yang saya ceritakan adalah dari segi konseptual uh, ya? tapi saya tidak mau ulas lebih lanjut mengenai model tu sendiri sebab bila saya tengok model tu mula-mula, saya terkejut sebab ada banyak benda yang tak betul dan tapi saya nak tulis saya saya rasa kena cari tempat atau forum yang tertutup untuk tulislah Okey, saya bagi contoh-contoh, contoh dia kata kita dia nak jadi nombor 30 di dunia, sekarang ni kita nombor 37, kalau kita tumbuh at 2% pun kita akan jadi nombor 30 So the issue, the issue is not about the size of the economy; it's about GDP per capita. So I was wondering, it's a bit sloppy. The work. Dia kata, HDI at number twenty-five. We are at number sixty-one, and you want to be twenty-five in seven years or ten years? So saya banyak guna bahasa English. saya same, alternate same. between English and Malay. Okay. So how you, twenty-five is Austria? It's a very highly developed uh, in terms of human development index. Ni Sebab saya tahu naratif Madani ni ramai orang dah tanya dan saya sendiri dah ada beberapa item itu saya bila dia sepatutnya keluar bulan 8 tapi nampaknya dipercepatkan. Dan kenapa dipercepatkan saya tak tahu. <laughs> Kemudiannya faham, faham. dan dia ada macam mini budget lah. Dia boleh bagi semua orang RM100, RM200. Ringgit, ringgit. Itu about RM5 billion tau no? yang dia bagi RM200, RM300. Ringgit, ringgit. Dia macam mini budget. And the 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 thing itself Uh, the study I wanted to say uh human development. Oh yeah, tourism, tourism. Tourism, saya pun tak tahu kita tourism. Do you know that we import about 75 billion ringgit of food and soon it's gonna be 100 billion? And we only get about 30 billion from uh tourism. So I think something is not right. But I didn't want to write uh, mm -hmm. because I don't want to embarrass people Tapi I always wanted to meet the people at EPU I want to ask you are you economic plagiarism unit <laughs> or are you economic pengampu unit because Ya. Tapi tak apa, saya sabar dulu. ha, <laughs> ah, dan saya tahu. Pandangan dia akan sampai ke? Ha, ah, ya, dia akan sampai juga. Lah. Saya tengok ini macam macam tak berapa kemas lah. Begitulah. Hmm. Tapi saya membuat-buat nak tulis. Tapi saya sabar dulu. <laughs> saya bagi uh, kerangka conceptual. Nah, okay, ah, uh, okay. So yesterday, kamu ini yang saya nak cerita sebenarnya ni pasal kedaulatan ni. Yesterday, GDP figures from Bank Negara, yeah, 2.9 percent. Before yeah. that was 5.6 percent. So what is GDP? GDP is a measurement of economic activity. It's not a measurement of prosperity, yeah, but you must the economy must grow before we can be redistributed. But it's a measurement of so how, where does the uh, growth come from? Export or domestic consumption? But domestic consumption now is a bit uh, weak. I will open the tulang belakang that uh, export. Dan itulah dia saya nak siapa rakan dagang kita terbesar besar. <laughs> Okey, ini dia tahun 2005 rakan dagang terbesar kita ialah Amerika Syarikat. Sehingga kan pada tahun 2006 2007 dia nak menawarkan FTA kepada kita. Mungkin kawan saya daripada MTM tu tahu. Ha, tapi uh, dan dia nak bagi concession bumi putra dan sebagainya tapi saya tak tahu the, the thing didn't didn't materialize sebab Malaysia dilihat aturan negara Islam yang dikatakan progresif dan sebagainya dan waktu tu Bush nak melawan terorisme So dia offer FTA tapi dia menentang. Tapi menjelang tahun 2015 rakan ada PowerPoint tak yang saya bagi Madani tu. Oh, Kalau ada apa. boleh tengok uh, graphic. Yeah, dia uh, context skip bagi berkena. Okey Okay, tak apa. So pada tahun 2015 mm -hmm. rakan dagangan terbesar kita dah jadi China. China ya yeah, China. Dan inilah yang saya nak Okey tak apa. Tak apa So saya uh, sebagai muda, adakah kita nak jadi negeri ke-52 Amerika Syarikat ataupun wilayah ke-19 China. Ini kita kena fikir betul-betul sebab inilah dua gegasi. tapi okey. Sekarang uh, jen, sejak 2015 ke atas memanglah uh, rakan dagang kita yang terbesar ialah China, Hong Kong, Taiwan dan US makin mengecil. Ada saya punya presentation sebelum hmm. tu. So now. Uh, kenapa ini penting? Uh, sebab export tadi dan kita ialah sebuah negara kecil dan kalau Google Face saya guna kunci diplomasi saya ambil daripada uh, peribahasa Melayu tu. Mm -hmm. Kita ialah small state dan bagaimana kita nak align? Adakah sebab uh, memang ada suatu pertembungan di antara ah uh, China dan US dan sekarang ni orang a luar daripada China dia China plus one ke Vietnam dan Malaysia sebenarnya di antara beneficiary of these things. Dan benar ni kalau kita nak tengok saya nak bagi contoh mata wang. Mata wang. Dan dan okey. Kalau kita tengok jajaran pergerakan ringgit tu ringgit pernah ditambat pada tahun 98 kemudian tahun 2005 diangkat tambatannya dan sebenarnya dari tahun 2005 hingga 2015 uh, ringgit menghampiri a uh, 1 USD almost to 3 dan kita punya external reserves about 160 billion tetapi pada tahun 2015 uh, ringgit bergerak ke jajaran-jajaran baru dia 1 1 USD to 4 uh, ringgit above pada tahun 2015, berlaku beberapa perkara, beberapa perkara iaitu the end of uh, quantitative easing, temper tantrum, commodity prices fell, and China devalued its currency. You see? Yeah, China devalued its currency in 2015 and affected In fact, ada graf saya nak tunjuk, pergerakan ringgit adalah sejajar dengan pergerakan renminbi. Itulah sebab dia kita kena ambil tahu apa yang berlaku di sana. Sebab dia dah jadi rakan dagang kita. We are plugged into the system. Dan sebenarnya yang saya lebih terkejut ialah pada tahun 97, mm -hmm. kita Asian, sebelum Asian Financial Crisis berlaku, apa China dah devalue its currency. Nampak tak? Bila dia devalue its currency, dia become a competitor. Yeah. Sepatutnya benda tu dah boleh nampak dah. Dan bila saya bercakap dengan fund manager yang besar dia, dia kata, I'm surprised how come you didn't see this coming. We already know it's going to happen when China devalue its currency. Itulah dia. Dan China menyertai WTO pada tahun 2001. Selepas tahun 2001, kita mengalami premature deindustrialization. Penyah industri yang pramatang. Sebelum tu perindustrian menyumbangkan pada 35% of our GDP. Now it's about 22% or 23%. So again why because factories relocate to China. That is why we must, we cannot be a kata bawah and not know what's happening because we are integrated. And this is the thing, how do we position ourselves? And it antara beberapa perkara yang ada dalam tu yang saya nak bangkitkan. cerita pasal China, China ni ada juga aspek uh, dan banyak saya tulis, boleh google nama saya uh, yeah. hari, Sina Online, dia as, ada aspek soft power mm. soft power ini dasar untuk uh, to power to persuade contoh saya bagi K-pop ada orang paksa you tengok K-pop, tak ada tapi mm. you suka tengok K-pop, suka tengok Bollywood suka makan makanan Korea, dan in the case of China dia membiayai Confucius Institutes. Di yeah. negara barat dah ditutup Confucius. Tapi di UM ada. Di UM ada, betul. Di UM ada. Ada lagi. Ada lagi. <laughs> saya bukan anti-China. Saya nak kita berpada-pada. Dan ada think tank. Uh, ingat nama dia. Saya tengok sekejap. Sorry. Saya nak... No, no, no. Kiowu. Bukan. Ada, there's a... Center for New Inclusive Asia, you boleh Google Center for New Inclusive Asia dan dia kerja dia untuk lobby uh, memihak kepada PRC dan dalam tu ada ahli lembaga pengarah dia ada seorang bekas menteri MCA. <laughs> Bila saya tengok pun saya terkejut. <laughs> ya. Yeah. Yeah, nama dia pun Center for New Inc dan dia punya tu lebih kepada PRC. So actually uh, memang ada satu china index yang dibuat dan malaysia jatuh pada nombor 10. Maksudnya pengaruh PRC pada kita sangat besar. Dan rakan dagang kita itu besar, dari soft power pun besar dan memang ada orang yang nak melobi untuk dia apa besar juga. Ha jadi itulah dia kita kena faham apa yang sedang berlaku. Dan memang kita kalau itulah dia ada beberapa peristiwa yang menyebabkan kita on the losing side lah begitulah mm -hmm. tapi bukannya saya pro US US <laughs> but kita kena yeah, pijak betul. mengatur strategi seperti Kancil itulah dia basically itu yang saya nak bangkitkan baik terima kasih Encik Azamirul yeah. sebenarnya dekat luar IRIS ada sebenarnya kami ada buat juga menghasilkan satu sebuah buku kajian tentang pencinaan Malaysia sebenarnya kita question sejauh mana kita nak pergi dengan segala investment political intervention yang berlaku daripada China. Uh, tapi waktu dulu kita lancar tu dia dilihat agak politicking. Kan? Tapi sebenarnya bila kita tengok balik kan sehingga hari ini persoalan-persoalan yang kita bangkitkan dalam buku sebut relevant. Kan? Tentang macam mana kita uh, diplomasi kita dengan China, bukan bisnes kita dengan China sebagainya. Uh, baik, uh, saya akan tutup dari, dari dalam masa 10 minit lagi sebab kita letak letak ha, kita sebenarnya sampai pukul 12. Uh, mungkin saya buka lagi uh, satu kedua orang lagi untuk uh, menyampaikan pandangan dia mengkalis panel ataupun ataupun satu satu je okey satu je CEO kata satu je okey ada ke dan sebenarnya